Assalamualaikum. Hari ini kita nak buat air rebusan untuk kencing manis. Sebab saya dah buat, memang betul-betul turun, memang betul-betul turun. Lepas tu saya repeat lagi, saya nak buat lagi yang ni. Mula-mula masak air dulu. Masukkan halba. Okey. Masukkan halba. Kemudian halia. Okey. Kemudian titikkan serai. Berapa batang? 2 batang pun cukup, 3 batang pun cukup. Titik, lepas tu kerat-keratkan sikit. Masukkan dia. Lepas tu rebus sampai dia betul-betul menidih. Biar menidih 2-3 kali pun tak apa. Lepas tu sejukkan. Dah sejukkan, suam-suam tu bolehlah minum. Tapi kalau yang tak macam takut rasa dia tu bau halba, masukkan madu sikit. Perahkan limau sedikit. Lepas tu minum. Kacau-kacau-kacau minum. Memang sedap. Sedap, satu lagi kencing manis kita turun. Ha. Tu dia, selamat mencuba.